Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai anak-anak Cici Syah, apa khabar? Ha, minggu lepas punya pelajaran buat tak? Ha, ada yang tak hantar ke teacher? So hantar ke teacher, so teacher nak pastikan awak semua buat apa yang teacher bagi. Okey. So hari ni kita bertemu lagi. Hari ni adalah 1 hari bulan 7 bersama dengan hari Khamis. Kita bertemu dalam pendidikan ibadah. Okey, minggu lepas teacher mengajar tentang waktu waktu pun fardu solat. Okey, kita solat ada 5 kali dalam satu hari. Okey, hari ini pula, teacher nak ajar aurat ketika solat. Macam mana aurat ketika solat ni? Kalau perempuan kena pakai apa? Yang lelaki pula kena pakai apa? Okey, kalau yang perempuan hendaklah menggunakan telekuk dan tidak boleh mendapat rambut di kepala ni semua tak nampak, kena tutup hanya wajah muka sahaja. Kemudian tangan dengan kaki semua kena tutup, iaitu kena bersih dan suci lah, maksudnya tak ada kotor, tak ada apa. And then kita pun berdiri di atas sejadah. Begitu juga dengan lelaki, seelok-eloknya hendaklah menggunakan baju Melayu ataupun baju Melayu dengan kain, kain melekat ataupun dengan seluar pun boleh. Kalau boleh berlengan panjang lah, kalau lengan pendek tu boleh. Sebab aurat lelaki hanya di bahagian pusat hingga ke lutut. Aurat perempuan ni daripada rambut sampai ke ujung kaki. Jadi untuk lebih mencantikkan, selalunya anak teacher yang lelaki ni pakailah baju yang elok. Maksudnya tak ada tulisan kat belakang ke kat depan ke. Baju Melayu lah, mahal kita beli baju Melayu raya kan. Elok nak pakai baju Melayu. And then pakai songkok ataupun kopiah seelok-eloknya. Okey. Untuk itu adalah aurat untuk kita ke solat. Kita nak buat solat ni pun kita kena jaga adat-adat kita, kena jaga tertib kita kan, sebab kita nak bertemu dengan Allah. Okey, semoga apa yang kita ajar ni memberi manfaat pada anak-anak. Okey. So kat sini juga kita akan sediakan gambar. So anak-anak boleh warnakanlah. Warnakan gambar ni seelok-eloknya. Lepas tu seperti biasa, yang mana 5 years tu ada buku pula, yang mana 4 years tu saya bagi photo step. Okey, pada anak-anak ingat lepas siap hantar dekat Teacher Syah. Jangan lupa Teacher akan bagi reward. Okey, bye.